Eh, jauh. Oke. Okay. No, no, no. Wait. Ah, beli ada nih. Buat. What the yang? Ah, terang. Ciao. Buat smoke kok. Eh, bener. Buat try aja kamu itu. Surprise. Mantap. Oh my. Gua nonton. What? Oh wait, what? Masuk B semua. No, look. Suara anjing. Tati wooden door. Double. Double. 1, 2, 3. Hahaha. Baru nih bos. Boleh. Yeah, touch one, need heal. Oh, what is that? Yeah, he's dead. The guy, that's all. Yeah, rope in the back. Oh, chips. Boy. 3, 2, 1, change. Wait, what nih, girl? Okay, itu lama banget. NPC ini, berapa? Bohong. Phoenix itu. Oh, jet after kita dan kaca. Gua itu. Gua bukan. Oh my god. Okay, my bad. Ini Brim ngapain bego banget sumpah. Oh. Dia nge-smoke diri sendiri kayak bego. Beda satu. Plusnya cuma 24 dong.